sejahtera dan salam ibu pertiwi ku Berita TVS bersama saya Nur Ismail dalam edisi 8 Jun 2018. Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantau Projek Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali memberitahu Kerajaan Negeri Sarawak menerima sokongan daripada para peguam di Sarawak tanpa mengira parti demi mempertahankan cabaran yang dikemukakan Petroleum Nasional Berhad Petronas terhadap Sarawak. Menurut beliau, mereka akan membantu kerajaan dalam perkara berkait dan ianya telah disetujui oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg sendiri. But as far as the advocate association and the lawyers are concerned, they are with us. They fully support us and this has nothing to do with political alignment or political stand. This is for Sarawak and I think Alhamdulillah, everybody is united support the Chief Minister on this. So the CM has also agreed that the advocates associations and the lawyers work together with the state government. CM welcome all the support from all Sarawakians who can give their views, who can give their legal opinion and the legal mind. We want the best legal brains to help us in this fight for Sarawak. And I'm glad to say all of us are united in this. You know, even some of the PKR lawyers are here today, so we are glad they are together with us in this fight. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menghadiri mesyuarat khas bersama Ketua Menteri yang dihadiri hampir 50 peguam dari seluruh negeri di Kuching. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sebuyau Datuk Johaili Narawi berharap agar kerajaan pusat meneruskan semua projek yang telah diluluskan termasuk Jabatan Batang Lupar, Jabatan IGAN serta Bangunan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sebuyau. Menurut beliau, usaha itu perlu diteruskan supaya pembangunan di kawasan pesisir dapat dilonjakkan lagi, terutamanya pembinaan jalan pesisir yang menjadi hubungan utama masyarakat tempatan. Beliau yang juga Menteri Muda Jalan Pesisir berkata demikian pada majlis berbuka puasa di Sebuyau. Tambah beliau lagi, usaha berkenaan juga termasuk menaik taraf jalan pesisir dari membina jaringan jalan raya yang terputus serta menggantikan semua kemudahan feri dengan membina jabatan-jabatan di sepanjang jalan pesisir. Barisan Nasional Sarawak akan mengadakan mesyuarat bersama dengan parti komponen yang lain pada 12 Jun ini di Ibu Pejabat Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB. Memetik laporan utusan Borneo, Setiausaha Agong BN Sarawak, Dato' Alexander Nantan Linggi berkata mesyuarat pada 12 Jun itu nanti akan dihadiri oleh semua pemimpin daripada parti komponen BN Sarawak. Beliau berkata demikian ketika dihubungi oleh pihak utusan Borneo di Kuching. Justeru, beliau memberitahu bahawa mesyuarat itu nanti berbincang mengenai keputusan serta kedudukan BN Sarawak. Sekian sahaja TVS terkini bersama saya Nur Ismail. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di tvsarawak.com untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian di mana anda berada, anytime, anywhere.